Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini, saya dan rakan sekumpulan akan memutarkan side analysis. Baik, sebelum itu bagi saya memperkenalkan diri saya dan rakan-rakan. Nama saya Azri Haikal bin Arizal, 03 DSB 21F 2001. Rakan seterusnya Nurul Adriana binti Muhammad Asrizal, 03 DSB 21F 2024. Rakan seterusnya Tan Jin Yi, 03 DSB 21F 2005. Rakan seterusnya Nur Izlin binti Suhaimi, 03 DSB 21F 2007. Dan akhir sekali Iqbal Wafi bin Zaidi, 03 DSB 21F 2021. Baik, saya akan menceritakan sedikit tentang lokasi site analisis kita. Lokasi kita adalah di Universiti Utara Malaysia, 06010 UUM Sinto, Kedah Darul Aman, Malaysia. Saya akan menceritakan sedikit tentang sejarah UUM. Kampus tetap tersebut dibina di kawasan seluas 1,061 hektar di Sinto, di daerah Kubang Pasu, yang terletak kira-kira 48 km dari Alustar dan 10 km timur Changlun, sebuah bandar kecil di sepanjang lebuh raya utara selatan, berdekatan juga sempadan Malaysia dan Thailand. Kampus Sinto yang bernilai 580 juta ringgit Malaysia telah dibuka secara rasmi pada 17 Februari 2004 oleh Chancellor Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Baik, dari segi bilangan pelajar dan tenaga pengajar, bagi pelajar, terdapat lebih 16,000 mahasiswa UUM. Bagi tenaga pengajar pula, terdapat lebih 800 tenaga pengajar di UUM. Universiti Utara Malaysia UUM terdiri dari mahasiswa dan staf dari berbagai latar belakang etnis, agama dan budaya. Beberapa kelompok etnis yang ada di UUM antaranya ialah, yang pertama, Melayu. Kelompok etnis Melayu merupakan kelompok majoriti di UUM dan sebahagian besar staf dan mahasiswa UUM adalah dari latar belakang ini. Yang kedua, Cina. Kelompok etnis Cina juga cukup besar di UUM dan mereka terlibat dalam berbagai kegiatan di kampus. Yang ketiga, India. Kelompok etnis India juga hadir di UUM dan mereka terlibat dalam berbagai aktiviti di kampus. Yang keempat, lainnya. Selain kelompok etnis di atas, ada juga beberapa mahasiswa dan staf dari kelompok etnis yang lain seperti etnis Kadazan, Dusun, Iban dan lain-lain. Ini adalah lakaran key plan dan ini adalah lakaran location plan. Okey, sekarang kita sedang melihat site plan. Keluasan yang kita dapat lebih kurang 4,125 square meter atau 44,401.13 square feet atau 0.4125 hektar. Baik, sekarang kita melihat neighborhood context. Di sini terdapat pembahagi dan senarai bangunan. Bagi pusat pengajian, terdapat 3 bangunan. Yang pertama, bangunan akademik dan DKG 6. Yang kedua, bangunan akademik dan DKG 3. Dan bangunan yang ketiga adalah pusat pengajian antarabangsa. Bagi senarai bangunan kemudahan pula, mempunyai 5. Yang pertama ialah anjung tamu. Yang kedua, muzium CIAC dan USIS. Yang ketiga, Varsity Mall. Yang keempat, Masjid Sultan Badriah Shah dan Pusat Islam. Yang kelima, PDC Hotel dan Resort. Bagi kediaman pelajar pula, mempunyai 2. Yang pertama, InAssist Proton dan yang kedua, InAssist ENB. Bagi senarai bangunan kompleks pula, mempunyai 3. Yang pertama, Kompleks Convention, Kompleks Ahmad Fauzi Basri dan yang terakhir, Kompleks Budaya Kashim Yassin. Bagi bangunan keselamatan pula adalah
bangunan Jabatan Keselamatan. Sekarang kita melihat carta pai. Carta pai ini kita mendapat maklumat daripada jadual. Kemudahan mempunyai 36%, pusat pengajian mempunyai 21%, kompleks mempunyai 21%, kediaman pelajar mempunyai 14%, dan yang terakhir sekali adalah keselamatan iaitu 7%. Baik, itu sahaja daripada saya. Sekarang saya akan menyerahkan kepada rakan kumpulan saya yang seterusnya iaitu Tan Jimmy. Dipersilakan. Terima kasih Azri. Saya akan menyambung bahagian seterusnya. Bahagian yang seterusnya adalah neighborhood yang terdapat di sekeliling site kita. Terutamanya ialah Anjung Tamu Welcome Center. Anjung Tamu adalah satu bangunan terletak di hadapan pintu utama UUM. Pengunjung dan pelajar dapat mengetahui tentang sejarah UUM sudut ilmu Anjung Tamu. Seterusnya ialah bangunan Jabatan Keselamatan. Jabatan Keselamatan berfungsi sebagai unit yang memegang tanggungjawab untuk memastikan keselamatan di dalam kampus UUM. Jabatan Keselamatan adalah mewujudkan persekitaran yang selamat dan selesa untuk pelajar dan kaki tangan UUM. Neighborhood seterusnya ialah bangunan Komplek Ahmad Fazil Basir. Komplek Ahmad Fazil Basir juga dikenali sebagai pejabat hak ehwal pelajar yang merangkumi hati dan jiwa sesebuah universiti dan memainkan peranan yang sangat penting dari segi menyediakan perkhidmatan yang diperlukan dan membantu pelajar mengembangkan keperibadian mereka dan menyedari potensi sebenar mereka. Komplek Ahmad Fazil Basir juga bertanggungjawab merancang, mengurus, mengemantau dan mengawal aktiviti pelajar seperti Minggu Orientasi, Esport, Graduasi, Pilihan Raya Perwakilan Pelajar dan lain-lain. Di samping itu, ialah bangunan Komplek Convention. Komplek ini mempunyai Center for University Industry Collaboration, Research and Innovative Management Center, Quality Management Center, Center for Testing, Measurement and Appraisal, University of Teaching Learning Center, Cooperative Entrepreneurship Development Center, Institute for Tun Dr. Mahathir Tosh, International Telecommunication Union, University Press, E-University, Dewan Commission dan lain-lain. Baik, saya akan serah kepada Adriana. Terima kasih, Jimmy. Seterusnya, Versity Mall. Kebanyakan kemudahan moden terletak di pusat Versity Mall. Mall ini juga mempunyai pasar mini yang membekalkan alat tulis, peralatan mandian, barangan rujuk dan barangan lain pada harga yang berpatutan. Versity Mall terletak di dalam premis mall. Ini terdapat 40 lot kedai dengan pelbagai perniagaan dari pusat cyber, salon, salon rambut, jualan komputer dan telekomunikasi dan kedai servis kepada pusat servis Photostate. Versity Mall ialah hub yang menempatkan semua kemudahan asas di dalam UUM. Seterusnya, Masjid Sultan Malaysia dan Pusat Islam Center. Kompleks Pusat Islam telah siap dibina sepenuhnya pada tahun 2010 menjadi tempat beribadah bagi pelajar Muslim. Fungsi dan peranan Pusat Islam semakin meluas dalam mengurus hal ehwal Islam yang melibatkan kaki tangan dan pelajar UUM. Ia beroperasi secara rasminya menggantikan pejabat lama di dalam Masjid Sultan Badlisha. Museum CIAC dan USIS. USIS merupakan pusat khidmat mahasiswa komprehensif UUM, boleh dimanfaatkan bukan sahaja oleh warga kampus. Ia juga boleh menjadi penanda asas kepada organisasi luar khususnya dalam kalangan institusi pengajian tinggi awam dan swasta untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan yang mereka berikan kepada pelanggan
terutamanya pelajar. Muzik ini mengandungi perkhidmatan dan aktiviti umum secara sintol, penubuhan UUM, saringan ulama, peneragaan pengurusan dan pameran berkala. Dan kompleks budaya Hashim Yassin dengan nama Inggerisnya Hashim Yassin Cultural Complex. Ia ditubuhkan pada 1 Disember 1999. Ia juga berfungsi sebagai hub menyelaraskan aktiviti kebudayaan dan kesenian dalam kalangan mahasiswa di dalam dan luar kampus. Matlamat adalah untuk membangunkan mahasiswa yang holistik dan berdaya kreatif, inovasi dan mempunyai keupayaan kepimpinan untuk meningkatkan mutu sesebuah karya persembahan dan sekaligus memberikan impak positif. Itu sahaja dari saya dan seterusnya saya berikan kepada Izlin. Saya Nur Izlin binti Suhaimi. Seterusnya EDC Hotels dan Resort. Premis ini dikenali sebagai EDC UUM, mula beroperasi pada September 2006. EDC UUM terdiri daripada 88 bilik tetamu. Konsep ini adalah untuk menyediakan produk dan perkhidmatan. Ini adalah satu-satunya premis di daerah Sintok dengan konsep kemudahan hotel dan seminar. Seterusnya, Pusat Pengajian Antarabangsa, School of International Studies, SOIS. Ia juga dikenali sebagai SOIS. Ia amat komited dalam menyediakan asas akademik yang kukuh dalam bidang hubungan antarabangsa. Ia juga ingin mengadakan hubungan rangkaian global. Visinya adalah menjadi pusat kecemerlangan yang terkenal dalam bidang hal ehwal antarabangsa dan perniagaan antarabangsa di Asia. Seterusnya, saya serahkan kepada ahli kumpulan saya. Seterusnya, INASIS iaitu Student Residence. UUM menyediakan penginapan untuk hampir 22,000 pelajarnya di 15 Dewan Kediaman. Dewan Kediaman pelajar ialah MAS, Tenaga Nasional, Trade One, Proton, Petronas dan lain-lain. Setiap dewan kediaman mempunyai kemudahan tersendiri seperti bilik, kafeteria, kemudahan dobi, kedai, rekreasi dan kemudahan sukan. Seterusnya, Tasik. Tasik MAS menjadi tarikan utama pelajar untuk beriadah dan melakukan aktiviti. Aktiviti yang ada di Tasik MAS ialah berkayak dan berjoging. Okay, terima kasih kepada Nur Izlin. Sekarang saya akan menyambung kepada bahagian bangunan akademik dan dewan di KG3, Academic Building and Lecture Hall, Cluster 3. Okay, di KG3 ialah terletak di Kolej Sastra dan Sains sebelah Ekonomi Fakulti ataupun FE. Di KG3 ini ialah dewan kuliah untuk pelajar University Trust. Biasanya, ia digunakan untuk kelas. Ia juga digunakan sebagai tempat peperiksaan semasa peperiksaan untuk pelajar UUM tersebut. Yang kedua, Academic Building and Lecture Hall Cluster 6. Di KG6 ini meliputi pelajar dari CAS, College of Art and Science, dan Colgis, College of Law, Government and International Studies. Di KG6 ini mempunyai 30 buah dewan kuliah berbanding dengan dewan kuliah lain yang mengandungi 10 buah dewan kuliah sahaja. Biasanya, ia digunakan untuk kelas. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada SWOT. Okey, pertama strength iaitu kekuatan. Within your hostel and cafe, even the beautiful and quiet surrounding can attract and increase people. Okey, bangunan yang berhampiran dengan asrama dan cafe, persekitaran yang cantik, tenang, sunyi, mendamaikan yang boleh menjadi tarikan kepada orang ramai. Okey. Yang kedua adalah weakness ataupun kelemahan. Rural areas and further away from the city.
kawasan yang jauh dari bandar dan kawasan luar bandar. Opportunities ataupun kita panggil peluang. Building near lake and river make the building landscape more attractive. Bangunan berhampiran tasik dan sungai menjadikan landscape lebih menarik dan cantik. Okey, yang terakhir ialah threat ataupun ancaman. May cause fall, odor and even environmental pollution due to the setup of a septic tank and dumping garbage into the ditches randomly. Maksudnya, ia menyebabkan bau busuk dan pencemaran alam sekitar akibat pemasangan tangki septik dan pembuangan sampah ke dalam parit atau sungai secara rawak. Okey, itu sahaja dari saya atau itu sahaja dari kami. Sekian, terima kasih.